Nozzle Channel mempersembahkan Ayam Penyet Nozzle Style. Assalamualaikum dan hai, selamat bertemu kembali di dalam Nozzle Channel. Macam biasa, Nozzle Channel tak akan menyusahkan korang untuk pergi beli bahan-bahan yang rumit lagi merumitkan. Nozzle Channel akan selalu menyajikan resepi tak masuk akal tapi sedap. Kita gunakan bahan yang biasanya ada di rumah sepanjang bulan, malahan sepanjang tahun, dan yang biasanya orang rumah akan restock setiap bulan. Tanpa membuang masa, jom kita layan. Sediakan 4 liter air mendidih di dalam periuk. Korang agak-agak je, makin banyak ayamnya, makin banyaklah airnya. Masukkan 4 batang serai ke dalam periuk di mana air menggelegak. Tanpa perlu berfikir panjang, masukkan 2 ke 3 inci halia yang telah dihiris nipis. Tanpa segan silu, masukkan 6 ke 7 ulas bawang putih yang telah diketuk sikit. Kemudian dengan penuh keyakinan, masukkan 1 sudu serbuk kunyit ke dalam periuk. Tak perlu tunggu sampai esok, masukkan paha ayam yang telah dibersihkan. Korang nak masukkan berapa banyak pun tak kisah, asalkan korang bahagia aja. Tutup dan biarkan selama 30 ke 40 minit. 40 minit kemudian, tak perlu nak tunggu pengumuman ataupun apa, terus je angkat paha ayam yang telah direbus tadi, masukkan ke dalam bekas dan biarkan sejuk seketika. Macam inilah rupa paha ayam yang telah direbus tadi. Kuning keemasan, menawan, tertawan, tampan dan mengumpan. Aum. Sementara menunggu ayam menyejukkan diri, kita kisar bahan perapan dulu. Jom. Bahan perapan pun tak adalah yang hewok-hewok, yang biasa ada kat rumah je. 3 ke 4 biji bawang merah, masukkan ke dalam pengisar. 2 inci halia potong besar-besar pun tak apa, masukkan ke dalam pengisar. Dan jangan lupa 7 ulas bawang putih, masukkan ke dalam pengisar. Korang kisarlah bahan-bahan ni semua sampai sedikit hancur. Kalau nak lagi mudah dikisar, masukkanlah air. Barulah lancar je pengisar korang buat kerja. Nanti dapatlah hasil lebih kurang macam ni. Tuangkan bahan kisaran tadi ke atas ayam dan gaulkan sehingga rata ke seluruh permukaan kulit ayam. Ini dia bahan rahsia keranggupan ayam penyet Timur Tengah yang tiada bandingan. Masukkan campuran garam dan sedikit tepung goreng Kentucky. Garam lebih kurang 2 ke 3 sudu teh dan tepung Kentucky agak-agak je lah ya. Mungkin dalam 4 ke 5 sudu besar je. Lagipun bukan nak sadut habis, cukup untuk meranggupkan kulit ayam je. Korang gaulkanlah dan ratakan campuran garam dan tepung Kentucky ni ke atas paha ayam ni. Bila dah rata macam ni, rehatkan sekejap lah. Tapi kalau dah lapar dan tak boleh tahan lagi, goreng je terus pun tak apa. Seterusnya, panaskan minyak dan gorengkanlah. Goreng paha ayam ni kena hati-hati sikit, sebab isi ayam ni dah mengandungi air. So akan ada aksi-aksi letupan manja sikit. So hati-hati guys. Gunakanlah perisai FRU kalau boleh. Sementara menunggu paha ayam ini digoreng, korang layanlah aksi menggoreng dulu sambil jawab teka-teki ni. Teka-teki yang pertama, banyak-banyak ikan. Ikan apakah yang tembus kotak? Cluenya ikan ni famous kat Sarawak. Dan teka-teki yang kedua, banyak-banyak kuih. Kuih apakah yang laju? Cluenya kuih ni nipis, rangup dan manis. Banyak korang yang layan konten dan subscribe channel ni. Cewa, buat betul kipas ni. Kalau tak subscribe juga, tak tahulah. Jawapannya ialah subscribe dulu, tekan butang notifikasi, sebab jawapannya saya akan beritahu kat konten yang akan datang. Tak adalah, gurau je. Korang sabar je ya. Jawapannya saya akan beritahu kat hujung video ni nanti. So, lepas digoreng dengan penuh kawalan keselamatan daripada FRU, inilah hasilnya. Tapi saya tak sempat nak katuk ataupun penyetkan ayam ni. Dah pun habis. Sebab sedap sangat. Ranggup macam guruh di langit. Sedapnya macam mimpi indah. Dah pun habis. Sedap guys. Kalau tak percaya, korang try lah. By the way, jawapan teka-teki tadi ialah ikan true box. Sebab true box. Dan teka-teki yang kedua, jawapannya ialah kuih speed. Sebab dia ada speed. Itu je lah untuk kali ni. Semoga bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum dan bye-bye.